A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbis rohli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini dipertemukan kembali. Tajuk tazkirah yang akan dikongsikan adalah tentang kesabaran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak lama lagi kita akan memperingati hari kelahiran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana kita sebagai umat Islam yang mencintai baginda Rasulullah sudah selayaknya lah kita akan memperingati dan seterusnya menghayati apa yang telah baginda laksanakan dalam kehidupan baginda seharian. Alangkah baiknya kita bersolawat kepada baginda Rasulullah. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaat di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, barang siapa yang banyak bersolawat kepadaku dan mengikuti apa yang dicontohkan olehku, baik melalui perbuatan, percakapan, ataupun keimanan, maka orang yang paling dekat di yaumil akhir itulah orangnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki akhlak yang mulia. Ketika Siti Aisyah radhiyallahu anha ditanya oleh sahabat, "Ya Aisyah, bagaimanakah sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Maka Sayyidatina Aisyah menjawab bahwa akhlak baginda Rasulullah adalah Al-Quran. Maksudnya tingkah laku baginda Rasulullah berdasarkan kepada Al-Quran. Jadi baginda Rasulullah itu merupakan Al-Quran yang berjalan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kesabaran baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam salah satu penyebab dakwah Islam berkembang dan penyebab baginda disayangi dan disenangi oleh orang lain. Sebagaimana contoh yang berlaku dalam kehidupan baginda. Ketika itu ada seorang wanita Yahudi yang susah, banyak masalah dalam kehidupannya. Maka pada waktu itu seorang wanita tersebut sudah diminta bantuan oleh lelaki berbangsa Yahudi. Tujuannya adalah untuk menghalang dakwah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi si wanita itu pun karena terhutang budi oleh bangsa Yahudi tadi, akhirnya dengan sedaya upaya melaksanakan halangan-halangan supaya dakwah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu tidak berjalan. Ada satu ketikanya dia membuang najis di depan rumah baginda, kemudian dia membuang bangkai di depan rumah baginda, yang terakhir adalah membuang duri di depan rumah baginda. Tetapi baginda tidak pernah marah, baginda tidak pernah mencari siapa pelaku angkara tersebut. Satu ketika baginda mau keluar rumah, tidak ternampak halangan yang biasanya berlaku, maka pada waktu itu diketahui oleh seorang jejaka yang ada di kampung itu dan bertanya kepada baginda Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa yang engkau cari?" Maka baginda Rasulullah menjawab, "Biasanya apabila aku mau berjalan ada sesuatu halangan yang ada di depan rumahku, tetapi hari ini tiada." Maka jejaka itu kata, "Oh, yang tukang membuang kotoran itu dia sedang sakit kuat." Jadi akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mencari rumah beliau, rumah orang tua itu untuk ziarah. Akhirnya orang tua itu pun bertanya, "Siapakah engkau?" Maka Rasulullah berkata, "Akulah Muhammad." Maka terkejutlah beliau itu bahwa
yang dia anggap Muhammad itu orangnya jahat, Muhammad itu orangnya tidak bagus, rupa-rupanya Muhammad itulah yang memiliki akhlak yang baik. Akhirnya beliau itu rasa bersalah, kemudian minta maaf kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan seterusnya beliau itu mengucap 2 kalimat syahadah sebagai tanda ia memasuki agama Islam. Itu diantara contoh kesabaran yang pertama. Kesabaran yang kedua adalah ketika baginda pergi ke Taif untuk melaksanakan dakwah Islamiyah. Tetapi ketika sampai saja di Taif, masyarakat Taif bukan lagi menyambut kedatangan baginda, tetapi dia menghalang, bahkan sampai melakukan kekerasan. Hanya para sahabat yang tumbang, yang jatuh tersungkur disebabkan oleh keganasan yang berlaku oleh masyarakat yang ada di Taif itu. Sampai akhirnya Rasulullah pun jatuh dengan lumuran darah. Maka melihat keadaan begitu, Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikat Jibril untuk ziarah kepada baginda Rasulullah. Maka Jibril berkata, "Wahai Rasulullah, kekasih Allah, kalau seandainya mau berdoa kepada Allah untuk menghancurkan bumi Taif ini, tentulah Allah akan menghancurkan." Tetapi baginda Rasulullah berkata, "Wahai Jibril, aku tidak akan mendoakan yang tidak bagus kepada masyarakat yang ada di Taif, tetapi aku meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa-dosa yang telah melakukan kemaksiatan kepadaku, dan aku bermohon pada Allah mudah-mudahan bumi Taif ini akan menjadi bumi yang subur." Nah, itulah hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, salah satu penyebab kenapa bumi Taif hari ini adalah subur. Ini salah satu penyebabnya adalah bahwa doa baginda Rasulullah. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai umat baginda Rasulullah, maka teruskanlah kita beriman, teruskanlah kita bertakwa. Mudah-mudahan kesabaran yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah akan menjadikan sumber motivasi kepada kita untuk menjadi orang yang lebih maju ke hadapan seperti apa yang dicontohkan oleh baginda. Jadi itu saja. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.